Motornya tahu motor? Bukan motosikal. Tahu? Motor tahu motor anak-anak tahu tak? Tahu. Kau kata macam tak nikah, aku lemas. Tahu. Dah sekolah menengah cakap macam tak nikah. Macam mana nak bawa Malaysia ke langit? Tahu tak? Tahu. Oh, macam jantan sikit tu. Kotak. Kerat kotak apa tu? Sini bahasa-bahasa tu biasalah, bahasa anak beranak. Jadi apabila melihatkan, mula masuk niat bagus. After 15 years, setelah banyak kali ayah cuba nak ubah, ayah duduk dalam majlis tertinggi, dalam majlis tinggi jadi ketua urusnya, ayah atur pekidai tu yang isinya segala menteri, segala datuk, segala businessman, segala orang sekolah, orang tak sekolah. Jadi kami ni berpakat untuk mencipta sesuatu membawa kepada alam perubahan. Sebab kalau dalam Islam, agama adalah Islam, bangsa adalah umat Islam. Dalam kita, bangsanya adalah orang Melayu. Jadi bila orang Melayu, dia bertentangan, berlawanan dengan hadis yang ayah bacakan tadi. Rasulullah kata tidak Islam orang yang mengamalkan perkauman. Sebab Islam bukan untuk orang Melayu saja. Islam untuk Cina pun boleh, untuk India pun boleh. Kan? Berapa banyak tu dekat Cina orang Islam? Dia lebih Islam, lebih awal daripada Melaka. Itu datangnya Hang Li, Hang Li Po. Hang Li Po, Hang Tu Ah, Hang Li Kyu, Hang Jibat. Hang Kasturi ujung tu pun sesat macam mana pun tak tahu jadi Hang Kasturi. Kalau tidak jadi Hang Kasturi, tak tahu lah kan? Cina juga. Jadi daripada lima, Hang Tu Ah, Hang Jibat, Hang Lekir, Hang Lekiu. Hang Kasturi yang paling corot sekali Melayu. Okey. Jadi yang saya nak kongsikan di situ adalah, jadi yang nak mengubah nasib kita bukan bunuh lawan. Improve yourself. Allah pesan dalam Al-Quran, balaslah kejahatan dengan sesuatu yang lebih baik. Kalau orang buat tak baik dengan kita, kerana kita sebenarnya tak baik. Kalau orang tipu kita, kerana kita bodoh, bukan dia menipu. Jadi kalau orang benci kita, bukan kerana dia jahat, kadang-kadang kerana memang kita layak dibenci. Kalau Cina sebagai majikan, tengok pekerja Melayu, ayah pernah jadi majikan, tengok pekerja Melayu berbanding dengan pekerja Cina, was different. Ayah 2 tahun setengah kerja dengan Sin Heng Chan Berhad. Sin Heng Chan Berhad di Melaka, tahu kan? Hilang makanan ayam. Ayah doktor haiwan sebenarnya, bukan doktor orang. Jadi budaya kerja Cina, ayah di Bukit Siput tu, 10 orang dapat geris satu, 2 saja Melayu, ayah dengan seorang lagi, 8 semuanya Cina. Dalam kelas ayah di sekolah menengah, separuh Cina. Duduk dekat Bukit Siput, kampung Cina. Kerja dekat kilang, kilang Cina. Okey? Masuk universiti, 2/3 kelasmen ayah Cina. Tapi ayah manage to maintain top 10. Ha? Maknanya kalau 2/3 daripada 30 pelajar, bermakna 20, lebih kurang 20 pelajar Cina, ayah boleh maintain top 10, ayah boleh menyelit celah dia orang tak? Do you think that I really learn from the Chinese? Yes, I do. Kalau tidak, ayah tak boleh score. Ayah tak boleh score dalam universiti. Jelas kan? Jadi waktu ayah berniaga, ayah kerja 2 tahun setengah dengan Cina, lepas tu ayah berniaga dengan Cina lagi. So how much do I learn from Chinese? So ayah boleh membenarkan hadis Rasulullah yang menggalakkan kita belajar dengan Cina. Jelas? Jadi konsep satu Malaysia yang PM tengah uruskan sekarang, sewajarnya, selayaknya kita tolong jadikan. Okey? Memanglah nak arat pegil Melayu, tamaknya Melayu ni, tanah Melayu. Yang betul Melayu kat sini kakak, adik, anak-anak semua orang asli je. Korang semua sama ada bapak kau Pakistan, Jawa, Minang, Kerbau, Bugis, Banjar. Melayu betul, jangan harap. Melayu betul, tu yang dekat Pera. Faham? Tapi dah tak pakai surat, tak pakai cawat dah. Dah pakai surat pendek. Kan? Kau tak jumpa lagi yang pakai cawat. Betul? Kalau kau nak cek Melayu, nak berbangga dengan Melayu atas dasar genetik, even para miswara pun bukan orang Melayu, bukan orang Malaysia. So apa nak besar sangat dengan Melayu? Kalau ikut hati ayah ni bumi putera ni, apa nama ini semua ngarut. Ini menyebabkan Melayu makin hari makin malas, makin hari makin bodoh,
makin jadi spoon fed. Tak ada merit, eh? Tak ada merit. Tapi itulah jawapan, itulah sebenarnya Islam. That's why kami di sini buktikan, kita buat rumah sebesar ini, kita tak minta duit sesen pun daripada kerajaan. Kita cuba dengan kumpul keluarga, tengok bapak-bapak ni yang sanggup berhujan apa semua ni, sambut korang, nak tunjukkan pada korang, ini adalah mood of changes. Ini adalah era perubahan. Era perubahan. Kau tengok anak-anak tu, kau ingat diorang berlatih ke sambut korang tadi tu? No, they are ever ready. They are ever ready. Faham? Tu yang ayat nak nampakkan. So, mentaliti Melayu lemah canggup, buanglah jauh. Jauh. Orang kata, kalau besi itu banyak karat, besi itu banyak karat, ataupun kayu banyak tongkol, boleh nak ketang, nak ketang tak mana? Yang karat tu banyak nak kena grind. Yang dah licin berapa nak grind? Cina dah licin dah. Muka je tak boleh licin sikit. Kau misalnya banyak jerawat kau sekarang? Jangan orang Cina banyak jerawat macam kau. Orang Cina punya bersih. Orang Melayu orang banyak jerawat ni berangan banyak. Jadi kena banyak grind. Eh? Kalau ketam kena banyak lalu dekat bongkol tu. No, so happen ayah pun pula Melayu. Jadi menjawab, aku nak jawab soalan dia dah boleh jawab dah. Jawab soalan tadi tu. So we decided to apa dia? Mosek. Wah, aku cerita lah. Okay, jadi kami cuba buat perubahan. That's why sewaktu arwah almarhum Datuk Dr. Haji Fuad bin Ahmad, Presiden Pegida yang wafat tahun 2006, dia arahkan melihat kepada mood kami, melihat kepada kami punya inspirasi, dia tubuhkan di bawah Jabatan Presiden Pegida. That's why kalau kamu perhatikan, amat-amati balik kalau ada rakaman doa yang anak baca tadi, got something to do with it. Doa yang anak-anak dan Amirul bacakan tadi, kalau siapa ada rakaman, balik perhatikan semula word by word. It carry the message. Faham? Dia membawa message. Jadi anak-anak tadi boleh terjawab soalan ya? Boleh jawab soalan ya? Kerana ayah bosan dengan cetusan perkauman yang telah menyebabkan ayah sendiri, seluruh keluarga hidup tersiksa kerana dikejar anjing. Kerana ayah nak pergi sekolah kena lalu kampung Cina, dan ada satu kebun Cina yang besar yang lebih kurang 100 lebih ekar, dalamnya cuma ada sebiji rumah Cina, ada lebih kurang 4-5 keluarga, dia bela berpuluh-puluh anjing. Ayah balik maghrib dekat situ, hari-hari kena kejar anjing. Setiap kali kena kejar anjing, setiap kali tu aku menyumpah dengan manusia Melayu dan Cina. Pasallah Melayu dan Cina ni gaduh, menyebabkan Cina takut dengan Melayu belanjing, Melayu lalu kampung Cina takut kena bahar ni Cina. Padahal manusia biasa, kita makan nasi, betul? Bukan kita makan batu ke apa. Anak-anak kita sini, kita kawal sangat ke ketat. Because to make a change is not easy. To make a change is not easy. Kalau tongkolnya, karatnya dah teruk, kena rendam dengan asid.